Are you saying waktu injury tu you went on to dive also? Yeah. With the injury, you buat terjunan you masa tu you dah memang actually injured lah. Yalah. Sebab abang tengok masa kau masuk air tu kaki kau gitu. Penyokong Olimpik belum habis lagi. Kita still ada Paralimpik. So don't forget to support our Olympian and Paralympian. Hari ni kita rasa beruntung sangat kan, sebab kita dapat bertemu dengan dua penerjun negara kita yang dah selesai dah dia punya 3 meter. And kita bersama dengan Wendy Ng Yan Yi. Hi Wendy. Hi Wendy. Wendy lambailah tangan sebelah satu lagi tu. Ha, macam ni Wendy. Weh, kau ni. Okay. Okay. Nanti kita borak dengan Wendy. Abang Ning kau minta. Jadi abang salat muka dia. Okay, okay, sorry Kak. Alah, gurau sikit tak boleh. Okay. Dan juga Davita. Hi. Hai Davita. Eh, korang okay. Kita nak balik. First of all, kita nak tapis spring. Dua tangan. Sas, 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 sas. Okay. You guys did amazing job. Okay. Apa-apa pun, kita orang kat Malaysia ni kan. Memang berdebar-debar. Okay. Tengok korang terjun kan. Sebab pengalaman terjun 10 meter tu saya pernah rasa kan, dia punya goyang takut dia sana. Cuma bila tengok Davita fight hari tu macam apa, nombor 4 eh. Wendy, boleh tak kita tanya sikit apa yang berlaku dekat tangan kiri you, Wendy? What happened then? Before I came here was pretty good. Yeah. Mm. And I heard it while in one of my training in Japan. I see. Masa dah sampai sini lah. Yeah, dah sampai sini before my competition, like 2 days before I start competition. Yeah, when I do my dive, masa masuk air, then I twisted a little bit, so it hurt. So I did like 1 or 2 days off before the competition, just to give my best, not my best, but then I just want to dive because it's an Olympic. Are you saying waktu injury tu you went on to dive also? Yeah. With the injury, you buat terjunan you masa tu you dah memang actually injured lah. Yalah. Macam mana? Tak, sekarang aku yang pelik ni soalan ni. Aku tak tahu. Okay. Wendy, you punya injured, kenapa you tanya Davita? You yang tengok I dulu. Itu yang I nak like everybody in Malaysia tahu, that Wendy did her best walaupun injured, dia tetap buat terjunan. And that's, I kalau injured, I malas lah nak pergi kerja pun, malas lah I, padahal tak pakai tangan pun. Kalau I lah. Tapi you bawa nama negara you, so thank you Wendy for everything that you've done for the country, Wendy. Yes, you have done the best. Sorry lah, you tak boleh lambai macam ni. Sorry lah, you tak boleh lambai I macam tu. You've done the best for country, you know. That's why I tengok Wendy, I tahu you injured lah Wendy. Okay, I tahu you injured. Masa you berdiri tegak, lepas tu you angkat tangan, ada bengkok sikit. Selalu kalau dia macam ni kan, dia bengkok sikit macam ni. Dia bengkok sikit. Apa itu eh? Kau perasan tu? Aku perasan. Aku pelompat negara dulu. Pernah melompat. Kau sudah lah. Kita orang langsung Danny, lompat tak nak. Weh, Danny lompat longkang ada lah. Lari pada cikgu. Aku tahu benda tu. Aku lompat pagar. Cantik sikit. Lompat pagar sekolah. Okay, Wendy. Walaupun this time around you tak dapat pergi final, but it's okay. And kita ada wakil lagi. Korang, kita ada Davita. Dia fight until the end. Okay. Kalau tengokkan persaingan dengan penerjun daripada US tu memang sangat rapat lah. Actually. Sangat rapat lah. Okay, cucuk angin lah sebenarnya kan. Sebab korang ikut kan, kalau kita tengok pun nombor satu, nombor dua tu dah macam oh my god, China kat situ kan. Dia macam semua orang tinggal fight nombor tiga je sekarang ni kan. So Kalau barang orang cakap mana China? China lah. Tapi kalau Olympic mana China? Oi, power. Power. Takut. Takut. Takut.
Saya nak cakap apa? Betul tak, Dik? Kau, kau ada apa pun nak cakap tak, Dik? Kau, kau, sebab abang tengok masa kau masuk air tu, kaki kau gitu. Kata itu lah sebab support bukan saja saya, malah semua contingent Malaysia, menang kalah, tapi you guys still support us. And then very thankful lah, alhamdulillah, doa-doa anda semua memang memberi apa ni, kesan yang bagus lah untuk kita orang semua. Wendy, saya rasa tangan you eh. Wendy, tangan you macam ni sebab saya rasa you buat twist tu. Twist. You lompat double sama so and you twist. You tangan sini, you jangan terus gitu. You mesti maintain bagi tu. Tunjuk, aku tak tak dapat bayangkan kan. Cuba kau berdiri atas kerusi buat tu kan. Aku tak dapat bayangkan apa yang maksud kau tu. Kau berdiri atas kerusi jap, buat jap. Aku tak dapat. Saya nak. Bukan tak nak buat, Wendy. Kalau saya buat, atas kerusi terjun, kepala dulu berdarah. Ah, you air. Bezalah, you air. Saya lantai. Saya boleh tunjuk, tapi pecah kepala lah. Tapi saya tunjuk itu, sap, okay. Double sama sok, sap, busing, sap. Sing gini macam, sap. Baru teng, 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 teng. You kena belajar mat-mat. Itu jodoh, banyak. Bukan terjun. Itu basic, basic. Kejap-kejap, eh. Kejap, Wendy pula apa pesanan Wendy? Sebab yalah, sebelum ni kita tak sempat nak borak panjang dengan Wendy ni kan. Kita pun baru berkenalan dengan Wendy sebenarnya. Bukan first time, tapi baru jugalah. Apa yang Wendy nak katakan kepada Malaysians yang support Wendy ni? I'm very thankful. I did very good and then I'm a bit upset. But then I received a lot of messages and then in my Instagram, DMs, everything. But then it's a lot. I'm sorry that I couldn't see every one of it and then reply. But then I'm really thankful that even I didn't did very well, but you all are still here for me. Thank you. It's okay. You, unless you reply my DM, just okay lah. Okay. DM ke? Mana lu? Dah boleh. Mau pay yang tang ah, Wendy le ngoi ke pat tho, mau pay yang tang ah. Okay. Ah, hak sei ngoi ah. Hak sei ngoi ah. Mau cakap ya? Why see po hai to ya ding mong si lah ha. Mau kan tai. Sini ya. Let's see me ya. Kasih je. Soalan dia ni. Kenapa kau tak terjun 10 meter? Kenapa kau tak terjun? Kenapa kau buat 3 meter? Okay. Pendek. Okay lah. Kau jawab, Dik. Memang dah terfikir nak naik 10 meter. Tapi time tu saya pun ada injury. Tapi tak teruk. Cuma mungkin saya tak boleh handle. Sebab saya training banyak untuk 3 meter. So untuk 10 meter saya ada injured dekat wrist dengan shoulder. Okay. So saya make the decision to step out lah and then focus on 3 meter papan sahaja, which yang tak menyakitkan. So, itulah. Bita, you know senyuman you memang captivated the world tau. Senyuman you tu is your smile. And kita kenal Bita waktu dia balik dari Rio. She was 17, now she's 22 years old. Masih lagi senyuman dia merebak dan menjadi wabak tau. It's the type of virus that we want, your smile. Jadi Ray ada introduce satu campaign di mana kita sedang merakamkan senyuman untuk semua atlet based on your smile. And jadi benda tu kita pakai hashtag apa ni? Senyuman buat atlet Malaysia. Di mana kita buat benda senyum. Wendy dengan Vita. Wendy, Olimpik seterusnya, adakah Wendy akan target untuk ke Paris juga, Wendy? Ha. Sebab kalau you fikir, Manji dah 5 kali pergi Olimpik. You rasa baru 2 kali Olimpik ni. Kalau you pergi next, I akan teman. 4 lah. Wendy tu 4 kali dah? No, this the third. Third eh? Third ada lagi 2 round. So adakah lagi you akan target untuk Paris juga, Wendy? That one tak tahu lagi, but then the time very long, tak sure what's gonna happen, but then let's see how, but then let's take a break now. Bita, nanti kita support Bita all the way sampai Bita bawa balik pingat emas dekat Paris tu tau. And Bita is 22, nanti kat Paris dia 26, nanti lepas Paris dia menang lagi satu gol, so dia ada 2 kali gol Olimpik tau. I mean, Untuk Johara, untuk rakyat Malaysia. Ada tak untuk last, kata-kata last? Untuk Johara, untuk rakyat Malaysia. Dengan sorang-sorang eh, sorang-sorang eh. Sorang-sorang? Yelah, sorang-sorang lah. Lepas Vita, Wendy lah. Wendy lah pula. Sorang-sorang. Okay. Itu orang tak bertanding ni. Continue being funny. Being funny lah, you guys. Okay, lepas tu untuk
menyokong Olimpik belum habis lagi. Kita still ada Paralimpik. So don't forget to support our Olympian and Paralympian. Thank you very much. Wendy? Okay. Wendy. Wendy? Wendy. Oh, Dave. Dia bagi good. You're the best. Era the best. Let's do it. Wow. Wendy, kalau macam tu pun, you type emoji je. You type je emoji kalau tu. Wendy, kalau tak ada masa, jangan angkat lah. Kalau tak ada masa, jangan angkat. Ay. No, I don't know. Rebik, you. Ellie, Wendy, dia break time dia boleh main pool kan, Wendy? Boleh main pool kan? Mengarut. Look at me. Okay, tu guys, jangan lupa pun saksikan untuk 4 bulan Panadella dan juga Junyong. Okay. Yeah, so thank you kepada Bita dan Wendy. Thank you very much. Terima kasih. Thank you for your time. Korang, korang berdua. Janganlah, cheese lah. Tengangak juga tu. Okay, sebab kita nak gambar besar you all berdua. Wah, okay, cheese. Tak, ni gambar anek besar. Gambar dari Bita. You kena cakap dia say cheese. Masalah Zoom cakap, bila you cakap dapat untuk besar. So you cakap cheese, kita semua senyap. Okay? You kena cakap, kena close suara you, okay? Saya kena cakap lah. One, two, three. Cheese. Got it. Yeah.